Baik, kita mulakan surah Fatir mulai daripada ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yuliju, ia masukkan. Al-lail akan malam. Finnahar pada siang. Wa yuliju dan ia masukkan. An-nahara akan siang. Fil-lail pada malam. Wasakhara dan telah menundukkan ia. Asyamsa akan matahari. Wal qamar dan bulan. Kullun masing-masing. Yajri ia beredar. Ila li ajalin kepada tempoh. Musamma yang ditentukan. Zalikum yang demikian itu. Kalau zalika itu, kalau zalikum itu yang demikian itu. Allahu Allah. Rabbukum Tuhan kamu. Lahu kepunyaannya. Al-mulku kerajaan. Walladzina dan segala yang. Tad'una kamu seru. Min dunihi daripada selainnya. Ma yamliku nama tiada. Yamlikuna mereka memiliki. Min daripada. Kitmir kulit dari bijian. Dalam bracket kulit ari. Baik, saya masuk semula. Yulijul laila fin nahar, ia masukkan akan malam pada siang. Wa yulijun nahara fil lail, dan ia masukkan akan siang pada malam. Mana ayat ini menunjukkan silih berganti, pertukaran malam dan siang. Ya, jadi di situlah ya Allah Taala memberitahukan ya kepada rasulnya, untuk rasul menyampaikan kepada manusia yang mereka lupa kepada yang Maha Pencipta. Mereka sembah, mereka puja selain daripada Allah Ta'ala. Sedangkan siapa yang menukarkan siang dan malam? Ya, adakah berhala-berhala kayu batu yang mereka sembah? Sudah tentulah. Ya, diajak ayat ini mengajak supaya kita berfikir. Wasakhara syamsa wal qamar, dan telah menundukkan ia akan matahari dan bulan. Kullun masing-masing. Yajri ia beredar li ajali musamma kepada tempoh yang ditentukan. Perhatikanlah begitu taatnya matahari dan bulan. Ia beredar mengikut perjalanannya.
sehingga sampai satu tempoh yang ditentukan, yaitu hari kiamat. Bila sampai kepada tempoh itu, ya, maka ia akan, ya, tidak akan menurut jalan yang semestinya. Pada masa ini, bulan dan matahari sentiasa tunduk mengikut, ya, arahan dan perintah Allah Ta'ala. Ya. Walaupun ahli bumi kufur kepada Yang Maha Pencipta, tapi, ya, bulan, matahari dan bulan tetap beredar mengikut perjalanannya. Zalikumullahu rabbukum. Yang demikian itu ialah Allah Tuhan kamu. Itulah Allah yang mengatur segalanya. Lahul mulku, kepunyaannya kerajaan. Allah yang memiliki kerajaan. Wallazina tad'una min dunihi, dan segala yang kamu seru, segala yang ni kita terjemah segala yang ni ialah berupa Tuhan-Tuhan berhala. Sebab itu terjemahan segala yang. Segala yang kamu seru daripada selainnya, selain Allah Ta'ala, ma yamlikuna min kitmir, tiada mereka memiliki daripada, ya, setipis kulit ari ataupun, ya, kulit dari bijian. Kulit ari ni macam kita kalau kupas bawang. Bawang ni ada satu kulit nipis. Kulit nipis bawang tu, ya. Bukan kulit yang kasar tu. Ya, daripada kulit dalam tu, daripada bawang tu ada satu kulit lagi nipis. Itu namanya kitmir. Ya, atau kulit ari disebutnya, ya. Sedangkan, ya, mereka yang kamu seru daripada selain Allah Ta'ala itu, mereka tak mampu untuk memiliki walaupun hanya setipis kulit ari. Macam tu, ya. Baik, sama lagi, jika ayat 14, jika tad'uhum, ya, kamu seru akan mereka, tad'uhum, kamu seru akan mereka, la yasma'u, tidak mereka mendengar. Doa'akum, akan seruan kamu. Walau, dan jikalau, sami'u, telah mendengar mereka, ma, tiada, istajabu, telah memperkenankan mereka. Telah memperkenankan mereka. Lakum, bagi kamu. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat, yakfuruna, mereka mengingkari, bisyirkikum, dengan kemusyrikan kamu, dengan kemusyrikan kamu. Wala, dan tidak, yunabbiukum, ia khabar, yunabbiuka, yunabbiuka, ia khabarkan kepada engkau, ia khabarkan kepada engkau, mislu, seumpama,
khabir, yang amat mengetahui perkhabaran. Baik, semak semua. In tad'uhum, jika kamu seru akan mereka, la yasma'u du'aakum, tidak mereka mendengar akan seruan kamu. Maknanya, ini nak menunjukkan kepada berhala yang disembah. Jika kamu seru berhala itu, berhala itu tidak akan mendengarkan seruan kamu, sebab dia batu. Dia tidak akan mendengar panggilan kamu atau seruan kamu. Walau sami'u, dan jikalau telah mendengar mereka, sekiranya berhala itu boleh mendengar, mastajabu lakum, tiada telah memperkenankan mereka bagi kamu. Mana kalau dia boleh mendengar pun, sekiranya boleh mendengar pun, dia tidak akan dapat memperkenankan doa kamu atau seruan kamu atau kehendak kamu. Ini supaya manusia boleh berfikir yang mereka menyembah berhala, supaya dapat berfikir bahawa berhala itu tidak dapat mendengar panggilan kamu. Kalau mereka dengar, mereka juga tak dapat memperkenankan permintaan kamu. Itu maksud ayat ini. Jadi dalam dunia yang moden ini, manusia telah menciptakan robot. Robot ni boleh diajak cakap dan boleh bercakap. Apa yang kita cakap, dia boleh jawab. Ini makna zaman moden ni. Manusia buat robot. Robot boleh cakap. Dan robot boleh membantu dalam restoran, membawa makanan-makanan dan minuman untuk pelanggan-pelanggan. Ini berlaku zaman moden. Dan robot-robot juga boleh jadi bodyguard. Tetapi kenapa mereka yang menyembah berhala ni tak berganti, tak bertukar untuk menyembah robot? Kalau mereka sembah robot tu, dia minta dengan robot, robot tu akan jawab. Tapi mereka tak nak sembah robot. Dia tetap sembah berhala yang tidak boleh mendengar dan tidak boleh berkata-kata. Kalau nak dibandingkan dengan robot lagi bijak, lagi pandai daripada batu-batu berhala. Inilah syaitan yang telah telah menyesatkan manusia daripada kebenaran, sehingga manusia tak nampak jalan sebenarnya, jalan yang lurus yang ditunjukkan oleh para rasul. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat, yakfuruna bisyirkikum, mereka kufuri dengan kemusyrikan kamu. Besok pada hari kiamat, berhala-berhala ini yang mengingkari kemusyrikan kamu. Jadi mereka tidak tahu yang manusia-manusia ini telah mempersekutukan dia dengan Allah. Dia batu. Pada masa itu, batu-batu berhala ini tidak dapat menolong mereka. Barulah mereka tahu. Di dunia bukan main. Kononnya dia boleh menolong, boleh melindungi, boleh memberi manfaat. Besok di akhirat barulah dia tahu. Berhala-berhala itu mengingkari dan tak dapat menolong mereka pada hari kiamat. Wala yunabbi'uka,
mislu khabir, dan tidak ia mengkhabarkan kepada engkau seumpama yang amat mengetahui perkhabaran. Yang amat mengetahui perkhabaran ni Allah. Mana berhala-berhala itu tidak dapat memberi perkhabaran berita apapun seumpama yang Allah memberi perkhabaran. Itu maksudnya. Baik, ayat 15 ya. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Antum, kamu, fuqara, orang-orang yang fakir. Orang-orang yang fakir. Dalam bracket sangat berharap. Ilallah, kepada Allah. Wallah, dan Allah. Wal ghani, dia yang maha kaya. Al-Hamid, lagi maha terpuji. In, jika yasha, ia kendaki. Yuzhibkum, ia hilangkan akan kamu. Wayati, dan ia datangkan bi khalqin, dengan makhluk. Jadid, yang baru. Wa ma zalika, dan tiada itu Allah, atas Allah. Bi aziz, yang payah. Bracket tidak susah. Baik, saya semula ya. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Antum fuqara'u ilallah. Kamu orang-orang yang fakir kepada Allah. Fakir ni adalah orang-orang yang sangat mengharap kepada Allah. Bayangkanlah, cahaya matahari yang kita gunakan dari Allah. Hujan yang diturunkan juga dari Allah. Udara yang kita sedut dari Allah. Dan segala tanam-tanaman yang hidup dan untuk makanan manusia dan juga binatang juga adalah darinya. Ya, bukankah kita memang sangat mengharapkan ya daripada Allah? Kalau Allah tarik satu ya keperluan kehidupan kita, kita tak boleh hidup. Contohnya, ya Tuhan ya tarik ya udara, ya langsung tak ada udara ya di bumi ini. Seperti juga dalam planet-planet yang lain tak ada udara. Boleh kita hidup? Ya, kita tak boleh hidup. Ya. Salah satu ditarik pun dah cukup. Ataupun Allah tidak turunkan hujan. Ya.
apa jadi dengan dunia ini. Jadi ya, sebab itulah jangan kita sombong. Kita ni semuanya adalah mengharap sangat, ya, bergantung kepada Allah Ta'ala dalam kehidupan kita. Wallahu wal ghani, dan dan Allah, dia yang maha kaya. Al-Hamid, lagi maha terpuji. Allah maha kaya, ya, sebab langit dan bumi kepunyaannya, dan Allah patut dipuji. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Memang patut dipuji, sebab segala keperluan yang kita gunakan adalah miliknya, ya, yang kita bergantung hidup kepadanya. In yasha, jika ia kendaki, yuzhibkum, ia hilangkan akan kamu, wa ya'ti bi khalqin jadid, dan ia datangkan dengan makhluk yang baru. Mana kalau manusia ni kufur semuanya, Allah boleh hilangkan manusia ni semua, dan Allah ciptakan makhluk baru pula yang mereka semua beriman. Ya, itu boleh berlaku kalau Allah mahu. Wa ma zalika 'ala Allah bi'aziz, dan tiada itu atas Allah yang payah. Maknanya untuk menukarkan kepada makhluk baru, ya, itu bukan satu yang susah buat Allah. Itu mudah bagi Allah. Itu maksudnya. Ya. Atau tafsirkan kalau orang-orang Arab datang nak Islam contohnya, Allah boleh tukar, ya, makhluk lain yang bukan Arab, bangsa lain yang bukan Arab, yang mau menerima Islam. Jadi pada masa itu, ya, barulah mereka tahu, ya, Allah telah memberikan nikmat yang besar itu kepada makhluk lain. Dan pada masa itu, ya, mereka akan, ya, kehilangan nikmat itu. Bukan aman buat mereka, ya, mungkin mereka, ya, jadi masyarakat, ya, jahiliyah semula. Kerana apa? Kerana mereka telah menolak nikmat yang Allah telah berikan kepada mereka. Jadi Allah berikan kepada makhluk lain, yang mana, ya, tidak, ya, susah buat Allah Ta'ala. Ya, kalau Arab datang nak Islam, ya, orang di Asia sini pula nak Islam, ataupun orang yang di Barat semua nak Islam, ya, Arab datang Islam lagi, dah mengabaikan Islam lagi. Jadi Allah berkuasa berikan kepada yang Allah kehendaki. Baik, sama lagi ayat yang seterusnya, yaitu ayat yang ke-18. Wala taziru, dan wala, dan tidak, taziru, ia memikul beban. Wala taziru, dan tidak ia memikul beban. Waziratun, oleh yang memikul beban. Oleh yang memikul beban. Wizra, akan bebanan. Ukhra, orang lain. Wa in, dan jika, tad'u, engkau menyeru, muskolatun, bebanan. Ila, kepada, hamliha, memikulnya.
Wala yuhmal. Tak ada wala. Wala yuhmal. Tidak ia memikul. Ia dapat memikul. Minhu daripadanya. Syai'un oleh sesuatu. Walau dan jikalau. Kana adalah ia. Za kurba. Yang empunya kerabat. Innama sesungguhnya tidak lain. Tunziru engkau beri ancam. Allazina akan orang-orang yang yahsyauna mereka takut. Rabbahum akan Tuhan mereka. Bil ghaib di waktu ghaib. Wa aqamu dan telah mendirikan mereka as-salata akan solat. Waman dan barang siapa tazakka telah jadi bersih ia. Telah jadi bersih ia. Fa innama maka sesungguhnya tidak lain. Ya tazakka ia jadi bersih. Linafsihi bagi dirinya. Wa ilallah dan kepada Allah. Al-Masir tempat kembali. Baik, saya masuk mula ya. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Dan tidak ia memikul beban oleh yang memikul beban akan bebanan orang lain. Ya, maksud beban di sini ialah dosa. Ya, maksud beban itu ialah dosa. Mana orang ya tidak akan dapat memikul dosa orang lain. Contoh mereka buat dosa. Adakah kita yang pikul? Dia yang buat dosa. Ya, jadi kita tak pikul dosa mereka. Dia buat dosa, dia yang memikul. Ya. Macam di dunia, orang itu membunuh. Ya. Yang mengarah membunuh tak dibunuh. Tapi yang membunuh tu mengikut arahan dia kena bunuh. Jadi ya, di akhirat besok, ya seseorang itu tidak akan menanggung dosa
orang lain. Dia akan memikul dosa dia sendiri. Ya. Tetapi kalau dosa itu disebabkan oleh kita, maka kita menanggung dosa kita dan dosa orang yang melakukan. Lagilah berat tanggungan kita. Ya. Kita mengajar ajaran sesat. Ya. Dan tentunya kita sudah berdosa. Kemudian daripada ajaran sesat kita ajarkan pada orang lain. Orang yang kita ajarkan itu dia sudah tentu menanggung dosa sendiri. Dan kita juga mendapat dosa daripada yang dia lakukan. Macam itulah hubungan dosa. Begitu juga dengan pahala kebaikan. Ya, kita melakukan kebaikan dan mengajar orang kepada kebaikan. Ya, maka kita dapat pahala kita dan kita dapat pahala orang yang melakukan. Wa in tad'u musqalatun ila himliha. Dan jika engkau seru, ya, iaitu bebanan kepada memikulnya, la yuhmal minhu syai'un, tidak ia dipikul ia daripadanya sesuatu. Maknanya untuk memikul dosa orang lain, sudah tentulah kita tidak terpikul. Sedangkan dosa kita sendiri pun tak tertanggung. Nak memikul dosa orang lain. Ya, tetapi terkadang manusia akan menanggung dosa. Dosa sesat dia dan dosa orang yang disesatkan. Ya. Sedangkan kalau nak diikutkan tak terpikul. Tak tertanggung atau tidak terpikul oleh kita. Tapi ia boleh berlaku. Walau kana za qurbah, dan jikalau adalah ia yang mempunyai kerabat. Contoh di dunia, kalau yang bersalah itu si adik, maka si abang ni sanggup tukarkan gantinya. Contohnya si adik ini dihukum mengikut Islam, dia kena potong tangan. Maka si abang ini sanggup jadi gantinya kepada hukum itu. Dia sanggup dipotong tangan. Untuk menyelamatkan adiknya. Tidak boleh. Yang salah itu ialah adik. Walaupun yang salah itu kerabat, mana adik sendiri. Adik tetap dihukum. Bukan abang. Macam itulah. Innama tunzirul lazina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Sesungguhnya tidak lain, engkau memberi ancam akan orang-orang yang mereka akan takut. Mereka takut akan Tuhan mereka di waktu gaib. Orang yang mau mendengar nasihat wahyu Allah Ta'ala ini hanyalah mereka yang takutkan Allah. Takutkan Allah di waktu gaib ni, waktu sendirian. Biasanya orang ni takut nak buat jahat sebab ada orang. Bila tak ada orang, dia tak takut nak buat jahat. Itu dikatakan bil ghaib. Dia takut Allah walaupun dalam keadaan gaib tak ada orang. Dia tetap takut pada Allah. Wa aqamus shalah, dan telah mendirikan mereka akan solat. Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Dan barang siapa telah jadi bersih ia, maka sungguh tidak lain ia jadi bersih di nafsi, bagi dirinya. Kalau seorang itu membersihkan diri daripada syirik, daripada dosa, untuk siapa? Untuk dirinya juga kan. Wa ilallahil masir, dan kepada Allah tempat kembali. Akhirnya akan kembali juga kepada yang Maha Pencipta, yaitu Allah. Baik, ayat yang ke-19. Wa ma yastawi, dan tidak ia sama.
al-a'ma, orang yang buta. Wal basir, dan orang yang melihat. Wala, dan tidak. Az-zulumat, beberapa kegelapan. Walan nur, dan tidak cahaya. Wala zillu, dan tidak naungan. Wala hurur, dan tidak panas. Wama yastawi, dan tidak ia sama. Al-ahya, orang-orang yang hidup. Wala, dan tidak. Al-amwat, orang-orang yang mati. Biasa masih mudah. Wama yastawil a'ma wal basir, dan tidak ia sama orang yang buta dan orang yang melihat. Perbezaan orang buta dengan orang melihat tak sama. Orang buta ni diumpamakan orang kafir. Orang kafir tak nampak kebenaran yang dibawa oleh Rasul, ataupun sengaja mereka tak nak menerima ajaran Rasul. Jadi mereka diumpamakan sebagai orang buta. Sedangkan basir, orang melihat ni diumpamakan ialah orang yang mukmin, yang mau mendengar seruan yang disampaikan oleh Rasulullah. Itulah orang yang melihat, nampak jalan. Jadi tak sama si kafir dengan si mukmin. Wala zulumatu wala nur. Wala ni wa tu wa ataf ya. Jadi bila tak la tu makna la yastawi. Maknanya macam tu. Maknanya dan tidak ia sama. Beberapa kegelapan dan tidak cahaya. Kegelapan yang berlapis-lapis itu tak sama dengan cahaya. Cahaya itu satu, ya, iaitu iman. Ya, kegelapan itu berupa kekufuran, ya, kezaliman, kesesatan. Itu diumpamakan sebagai zulmat, gelap-gelap. Tak sama dengan satu cahaya, iaitu iman. Ibarat dalam rumah kita gelap gulita. Bila kita petik satu lampu, terang menerang. Sedangkan ya, sebelum kita petik lampu, gelap berlapis-lapis. Dengan gelap mata kita, gelap malam lagi, gelap mendung lagi. Tapi bila kita petik lampu, terang menderang. Itu maknanya tak sama. Ya, kekufuran dengan keimanan. Wala begitu juga, wala yang kedua ni, wala ni muwawatu ataf. La maknanya la yastawi. Mana dan tidak ia sama. Az-zillu naungan, wala hurur, dan tidak panas. Ya. Naungan itu diumpamakan, tafsirannya ialah surga, dan panas itu neraka. Jadi adakah sama surga yang sentiasa dinaungi daripada kepanasan matahari, samakah dengan neraka yang membuat panas menjulang? Jawapannya sudah tentu tidak sama. Itulah kedudukan orang beriman, akan dimasukkan dalam naungan surga. Sedangkan orang kafir akan kepanasan dalam neraka. Wa ma yastawil ahya'u walal amwat. Wa ma juga wa ataf. Jadi artinya dan tidak ia sama. Ya. Dan tidak ia sama al-ahya, orang-orang yang hidup, walal amwat, dan tidak
orang-orang yang mati. Ya, siapa hidup, siapa mati. Orang yang hidup ini ialah orang mukmin. Diumpamakan orang yang hidup yang mau mendengar nasihat. Orang kafir ini diibaratkan orang yang sudah mati. Macam orang mati, kita panggil, kita menangis kat dia, dia tahu. Dia tak tahu, dia tak menjawab, dia tak mendengar. Macam itulah perumpamaan orang kafir. Dah macam orang dah mati. Tak nak dengar nasihat lagi. Ya. Dah tak nak dengar seruan lagi. Benci sebenci-bencinya. Jadi itulah diumpamakan sebagai orang yang mati. Adakah keduanya ini sama? Sudah tentu tidak sama. La yastawiyan. Ya, keduanya tidak sama. Ya. Jadi kita punya kuliah hari ini, permulaan untuk sekadar itu dulu, dan kita tidak ada suara hari ini. Ya, dan yang tak hadir boleh dapat mendengar dia punya rakamannya, insyaAllah. Jadi mudah-mudahan ya, kita dapat manfaat daripada pelajaran hari ini. Ya. Dan kita sudahi dengan doa. Sadaqallahul azim.